sambung ajar tentang pembentukan imej oleh Cermin Sfera. Okey, sebelum tu ini sudu. Okey, sudu. Kalau awak tengok dalam buku teks ada dia terangkan sudu tentang cermin cembung dan cermin cekung. Okey, macam mana kita nak tahu cermin cembung dan cermin cekung? Okey. So, sudu kan bentuknya melengkung macam ni kan? Okey. So, yang kita pandang ni adalah cembung. Okey. Ni adalah cembung dan ini adalah cekung. Okey. Kalau ambil sudu ni, pergi ambil sudu. Pergi ambil sudu, tengok muka awak sendiri dekat sudu ni. Okey, kalau awak nampak muka awak ni tegak, muka awak tak songsang, muka awak tegak, maksudnya ini adalah cermin cembung. Okey, bila awak tengok bahagian yang dalam ni, muka awak adalah songsang. Okey, maksudnya ini adalah cermin cekung. Okey, dia punya ciri ni sebenarnya terbalik dengan kanta. Okey, macam kita buat hari tu, kanta cembung biasanya imejnya adalah songsang, tapi kanta cekung imejnya adalah tegak. Jadi cermin cembung ni, karakter dia tu, ciri imej dia tu hampir sama dengan kanta cekung. Cermin cembung, kanta cekung. Cermin cekung, kanta cembung. Okey, di belakang cikgu adalah satu aplikasi Cermin Sfera. Okey, ini adalah cermin cembung. Kalau kita perhatikan, cermin cembung bezanya dengan cermin biasa ialah cermin cembung imejnya adalah lebih luas dan lebih besar. Okey, cermin cembung membantu kita untuk melihat objek di mana mata kita tidak dapat melihat secara logiknya lah, kerana mungkin imej itu berada di titik buta mata kita. Okey, jadi dengan cermin cembung kita dapat melihat objek yang tidak dapat dilihat secara stereoskopik lah. Okey. Okey, cikgu tunjukkan cermin sfera. Contohnya ini satu sfera iaitu cermin sfera. Okey, kalau kita bahagikan dua, dia ada paksi utama. Kemudian dia ada pusat kelengkungan C. Okey, dan juga F adalah titik fokus. Okey, P pula apa? P adalah kutub cermin sfera. Okey, sebagai contoh, cikgu conteng di sini. Okey, ini yang sebelah ini adalah kutub cermin sfera sebelah kanan, ni kutub cermin sfera sebelah kiri. Okey, mana kita nak dapatkan cermin cembung dan cermin cekung? Okey, ini cermin cembung cekung kita akan dapat di sini. Okey, bila kita potong sebelah kanan dan sebelah kiri. Okey, yang mana satu cermin cembung, yang mana satu cermin cekung? Kita kena ingat baliklah yang bentuk sudu tadi. Okey, so yang sebelah kanan cikgu ini adalah sejenis cermin cekung. Okey, cermin cekung. Jadi yang sebelah kiri cikgu adalah cermin cembung. Okey. Macam mana nak bezakan cermin cekung dengan cermin cembung ni? Pertama, kita ingat sudunya, dan perbezaan yang kedua adalah cermin cekung, titik fokus dan pusat kelengkungannya di depan cermin. Okey, ni di hadapan cermin. Manakala titik fokus dan pusat kelengkungan C untuk cermin cembung, dia di belakang cermin. Okey, so nanti kita akan buat melukis rajah sinar untuk cermin cembung dan cermin cekung, so awak akan lebih mudah faham lah. Okey. Okey, seterusnya persamaan cermin dan kanta. Okey, untuk paparan slide cikgu dah tunjuk cermin cembung dan kanta cekung. Apakah persamaannya? Okey, daripada kita tengok sinar yang melalui cermin cembung, yang ini sinar yang melalui cermin cembung akan mencapah ataupun dicapahkan.
akan mencapah di mana melalui titik fokus di bahagian belakang cermin. Bagaimanapun, kalau kita tengok kanta cekung, sama juga sinar yang melalui kanta cekung akan mencapah dan dia melalui titik fokus di bahagian depan kanta. Jadi persamaan cermin cembung dan kanta cekung, cahaya yang melaluinya akan mencapah. Seterusnya adalah persamaan cermin cekung dan kanta cembung. Kalau kita perhatikan cermin cembung, sinar yang melaluinya akan menumpu. Kat sini cikgu tunjuk. Dia akan menumpu di titik fokus, iaitu di titik F. Titik fokus untuk cermin cekung berada di hadapan cermin. Pusat kelengkungan pun berada di hadapan cermin. Tetapi untuk kanta cembung, titik fokusnya berada di belakang kanta. Tapi kedua-duanya menghasilkan sinar yang menumpu. Cikgu lukis saja sinar untuk cermin cekung dulu. Macam cikgu datangkan tadi, cermin cekung, titik fokus berada di hadapan cermin. Juga titik pun berada di bahagian hadapan cermin. Yang cikgu ada garis-garis ni menunjukkan dia di belakang cermin. Cikgu terangkan dulu. Di bahagian depan ni, ini adalah kutub cermin sfera. Antara P ke F, ini merupakan F kecil, iaitu panjang fokus. P ke C ni, ini adalah R, iaitu jejari sfera. Yang pertama, padam dulu. Yang pertama, cikgu nak lukis rajah sinar untuk objek yang berada lebih besar daripada panjang fokus tetapi lebih kecil daripada 2F. 2F di sini adalah di C, di pusat kelengkungan. Jadi cikgu letak satu objek warna merah. Cikgu nak letak macam buku teks lah. Cikgu letak macam buku teks. Dia buat bentuk arrow. Cikgu lukis anak panah kat sini. Ray yang pertama, masih ingat lagi tak? Ray yang pertama mestilah kepala objek melalui C. Jadi keluarkan pembaris. Yang pertama, kepala objek mesti lalu C. Pastikan betul-betul kat line dia. Cikgu gariskan panjang-panjang. Itu ray pertama. Ray yang melalui C, dia tidak dibiaskan. Macam ni, dan patah balik sinarnya, haluan sinarnya sama, cuma dia bertukar arah. Ray yang kedua, sinar yang kedua, warna hijau, yang selari dengan faksi utama. Sampai sini je kelengkungan, dan dia akan ditumpukan di F.
sikit. Okey, letak sambung sini. Sambungkan sikit, bagi bersilang biasa kena bagi dia bersilang. Okey, dah bersih. Mana imejnya? Okey, imejnya berada ini kepala dia dan ini imej kita. Okey, so ini imej dan sini objek. Okay, seperti biasa kita tulis ciri imej. Ciri imej untuk cermin cekung. Okey, yang pertama, nyata atau maya. Okey, dia terbalik dengan rantah. Okey, macam cikgu cakap tadi, cermin cekung dia punya ciri imej sama dengan rantah cembung. Rantah cembung di bahagian depan dan di bahagian belakang. Okey, rantah cembung titik fokus ni di bahagian belakang, tapi cermin cekung titik fokus ni di bahagian depan. Jadi hasil di cermin cekung apabila dia sama dengan kedudukan objek, imejnya adalah nyata. So yang pertama, imejnya nyata. Yang kedua, songsang kerana kepalanya di bawah dan diperbesar. Okey, so jadi cermin cekung sama macam rantah cembung. Objek lebih kecil daripada panjang fokus. Jadi cikgu nak letak satu objek bentuk orang, kaki dia sampai bawah ni. Okay. Yang pertama kita kena buat sinar yang pertama, mesti melalui daripada kepala pergi ke titik C. Okay, buat panjang-panjang pun tak apa. Okay, kemudian kita letakkan arrow dia. Okay, sinar yang melalui titik C dia akan terpatah balik melalui lintasan yang sama. Okay, kemudian kita buat sinar yang melalui melalui kepala yang selari dengan paksi utama. Okay, sampai ke cermin saja. Ke cermin, kemudian daripada titik fokus okey, sepatutnya sinar yang selari dengan paksi utama menuju titik fokus. Okay, tapi kita tak jumpa titik yang bersilang di hadapan cermin. Okay, jadi awak gariskan sehingga bertemu. Okay, macam ni lah. So kalau kita letak arrow kat sini dan di sini. Okay, di mana imej kita adalah di titik yang bersilang. Okay, yang bersilang. So ini objek kita dan ini cikgu betulkan. Okey, ini objek dan ini imej. Okay. Apa ciri imejnya? Ciri imej untuk objek ini yang pertama adalah maya atau nyata. Dia adalah maya kerana imej berada di belakang cermin. Okay. Yang kedua, dia adalah tegak.
Dan yang ketiga, dia ada berbesar. Okey. Imej yang terakhir boleh juga putus-putus untuk menunjukkan yang objek itu adalah maya. Imej itu adalah maya. Okey. Tapi tak lukis putus-putus pun tak apa, diterima.